imagination is very very important dalam kita menjadi seorang pesawat. Macam mana nak buat branding harusnya? Kenapa we innovate Granola? Kerana produk-produk saya akan berasaskan hanya daripada durian Belanda, kerana saya ada 10,800 pokok durian Belanda di IKPM Lancang di Pahang. Saya iaitu peluang berniaga dengan saya, yang mana saya tahu kenapa produk ini akan meletup di pasaran.